Institute UMNO juga telah melaporkan kepada saya bahawa Sekretariat Institut UMNO telah ditubuhkan dan mereka telah mula menggerakkan data collection ataupun pengumpulan data dan maklumat. Ini adalah untuk menganalisis bukan hanya soal sikap tetapi aspek-aspek lain dari segi siasat, dari segi social engineering dan pelbagai aspek mengenai orang lain. Saya ucapkan tahniah kepada Institut UMNO ini yang telah mula menggerakkan kerja. Samping itu, sebagaimana disebutkan oleh Pemat, dan saya tidak mahu mengulangi tentang soal pilihan raya negeri-negeri, tetapi saya amat yakin bahawa insyaAllah kita akan memuktamadkan tentang pengagihan kursi dan insyaAllah kita akan memperolehi jumlah kursi yang sepatutnya dan melebihi daripada PRU yang lalu, insyaAllah.